Okay, baik. Assalamualaikum, salam sejahtera dan selamat malam. Saya ucapkan kepada anda semua yang sudah sedia dan setia menantikan sesi live kita pada malam ini. Baik, malam ni saya plan untuk awalkan sedikit sebab I believe kalau kita start lebih awal pada waktu malam, dia berasa macam lebih seronok sebenarnya. Macam waktu PKP kan, we start off dekat 8.30 malam. Jadi lebih, orang kata lebih selesa. Yes, berita tak habis lagi. But anyway, 8.30 dah mula masuk berita sukan. Kan? Jadi tak apa. Anyway, kita akan teruskan juga. Dan before we start, kepada yang tak sempat nak tengok video ni live, you boleh tengok video ini live dekat YouTube channel saya. Alright, so you boleh pergi ke YouTube dan cari Iqbal Ilyas. Alright, spell my name correctly, I-L-I-A-S. Okay. Dan you boleh akan nampak lah I punya video semua ada dekat situ. Semuanya ada dekat sini lah, over here. Okay, so tolong subscribe, right, dan you boleh tengok video. Dan lepas ni kita punya live adalah let's say kita start pukul 8.30 malam, by 11 o'clock video akan diturunkan dan video akan dimuat naik esok petangnya dekat YouTube channel. Alright, at least kalau tengok dekat YouTube channel tu boleh lah juga dapat income kan. Bukan korang bayar pun, Google yang bayar kan. Alright, ambil kau. Tak ada tapis-tapisnya. Okay, yelah orang lain bayar sampai apa, you nak belajar benda-benda yang saya sharekan secara percuma. Dekat luar you kena bayar daripada RM5,000 ke RM8,000. But then here you belajar secara percuma kan. So apa salahnya biar Google bayar. Anyway, saya ajar free pun kan. Dah berapa lama buat. Payment daripada Google still tak dapat lagi lah. Okay, alright. So anyway, tajuk kita pada malam ni adalah corporate action. Since tonight, malam ni live masih lagi I don't have the number, I don't get the number, so I cannot form the majority lah. Okay, maksudnya apa? Maksudnya itulah yang perkara yang berlaku dekat dalam negara kita dan itu adalah cerita yang hot untuk malam ini. Okay, dan sebabkan statement tersebut lah, maka statement macam mana? Statement yang macam saya buat, cuma dia cakap dia ada majority. Saya tak ada majority untuk tonton live saya pada malam ni. Grup ni ada 4,400 orang tetapi hanya 47 orang saja yang menonton, bersamaan dengan 1%, means I don't have the majority. Tetapi dalam kes announcement tengah hari tadi, dia claim, siapa dia? You boleh carilah, semua news keluar. Kan, dia claim dia ada majority, and dia akan datang menghadap on Tuesday. Alright, dia akan menghadap kita punya Agong on Tuesday, next Tuesday, disebabkan Agong kita kurang sihat dan admitted to IJN. So sama-sama kita doakan kesejahteraan dan kesihatan baginda. Okay. Jadi bila dia announce macam tu, maksudnya keadaan ekonomi, bukanlah keadaan ekonomi, keadaan pasaran saham kita automatically terus jadi apa? Terus reverse. Pagi tadi dah rasa macam seronok, oh hari ni ada chance lagi nak buat duit, but then bila dia keluar announcement tersebut, tuan-tuan perempuan, okay, terus saham mula jatuh. Elok-elok awal pagi tadi saham-saham teknologi dah mula rancak seperti yang saya sharekan semalam kan. The next move is going to be technological stocks, but then nothing happen. Okay, semua jatuh balik, tergolek dok apa semua kan. Dan terus hilang peluang untuk kita buat duit pada hari ini. But nak buat macam mana?
Jadi antara sebab lah kalau you tengok data ekonomi ataupun data yang dikeluarkan I think over the weekend, yang mana foreign fund telah keluar sejak tahun 2015 atau 2014, yang mana foreign fund keep on keluar dan keluar dan keluar, yang mana year to date as of last week foreign fund dia punya pengeluaran tu dah mula rendah. But then even though pengeluaran tu dah mula rendah, dengan ketidakstabilan politik yang ada, I believe foreign fund akan start keluar lebih banyak. Okay? Foreign fund akan start keluar lebih banyak lah disebabkan ketidakstabilan politik yang ada dekat dalam negara. Alright? So, we are expecting. Semalam saya tunjuk wave, pengiraan wave yang mana kita baru complete wave A, betul? Dan bila saya tengok balik dengan keadaan ekonomi, keadaan ekonomi, everything looks very positive. Bank Negara announce 2 hari lepas ke semalam, dia ada announce everything looks very very nice, very very positive. But then tu sebab I'm very positive about B punya B punya wave. But then bila perkara ini berlaku, I believe A punya wave pun belum complete sebenarnya. Okay? Kemungkinan A punya wave pun belum complete, tuan-tuan dan puan. Sebab apa? Ingat tak? Wave A dia boleh start dengan 5, dia boleh start dengan 3. Tapi dengan keadaan political issues yang berlaku sekarang dan kemungkinan foreign fund akan tarik lebih keluar, there's a chance, there's a possibility yang mana KLCI kita akan jatuh ataupun pasaran saham kita akan jatuh untuk completekan 5 wave A dia. So kalau kita cakap pasal 5 wave A, automatically kita tahu dia akan keluar pattern zigzag lah. Kan? Kalau 5 wave, 535 adalah zigzag pattern. Zigzag correction pattern bermaksud wave 2 adalah 5 wave kemungkinan. Sebab based on current situation, based on keadaan semasa yang ada dekat negara ni. So yes, we cannot expect an immediate B wave, but an extension of the third wave of the A wave. Ambil kau nak sangat belajar pasal elite wave. Jadi itu adalah current situation yang kita boleh nampak lah. But anyway, balik kepada topik apa yang saya nak sharekan pada malam ni, yang mana ini adalah antara permintaan ramai, iaitu mengenai corporate action. Alright? So habis dah cerita pasal market hari ni. So it's been like I believe hampir 10 minit juga saya membebel pasal keadaan pasaran, keadaan pasaran kita lah, overall what is going to happen dengan cerita politik yang ada pada hari ni. Kan? Jadi itu isu semasa lah, yang mana it's how you relate balik dengan elite wave teori yang kita baru habis malam, kan? Tak tahulah you faham ke tidak faham. Ulanglah sejuta kali pun, kan? At least lebih sikit income untuk saya. Okay. So, corporate action. Apakah itu corporate action? Corporate action adalah aksi korporat. Bukan aksi korporat. But tapi sebaliknya adalah satu tindakan ataupun satu tindakan daripada pihak syarikat untuk maksudnya syarikat macam mana? Syarikat yang listed lah, public listed companies atau PLCs. Dia buat tindakan ni, dia ambil tindakan ni atas sebab satu kemungkinan untuk restructuring dia punya company, kan? Corporate action dia ada macam-macam jenis, jadi kena faham, kena tengok juga. Dan bukan semua corporate action saya faham pun sebenarnya. Bila saya tengok list of corporate actions yang ada dekat bursa, ada juga yang saya tak pernah go through pun, kan? Jadi there's a lot of things lah yang sebenarnya corporate action setakat yang ada yang saya jumpa. Sini ada 15 campur 4 campur 1. Berapa? So far yang dalam list saya ada 20 corporate action. Tetapi saya akan share, saya akan kongsikan dengan anda semua hanya yang famous dan popular je lah. Yang mana yang famous dan popular, yang selalu orang tanya adalah bonus issue, rights issue, private placement, shares buyback, split share, share consolidation. Okay? Benda-benda yang macam ni lah yang saya akan
share dengan you all, ataupun mergers acquisition pun boleh juga saya sharekan. Privatization pun saya akan sharekan juga sikit. Jadi itulah dia corporate action yang agak popular lah, yang banyak yang paling kerap you all jumpa lah. Jadi yang selebihnya yang so far saya mention ada 6, 7, 8. So 8. So lagi 12 ni dia jarang-jarang berlaku. Okay. Jadi jarang-jarang berlaku lah. So saya akan share benda yang kerap kali berlaku. But if let's say in future berlaku juga corporate action, let's say corporate action seperti demerger ataupun offer for sales, atau offer for sales, tengoklah apa lagi kan. Jadi saya akan kupas lah yang ada contoh yang terdekat, sebab saya pun tak pernah go through lagi benda tu. Jadi sama-sama lah kita go through nanti in future, sebab corporate action apa dia punya effect kepada harga bergantung apa jenis corporate action yang you go through, apa corporate action yang syarikat tu buat. Alright. So corporate action ni sebenarnya apa? Corporate action ni sebenarnya adalah satu proses yang dilakukan oleh PLCs. PLC stands for what? Public listed company lah. Alright, yang diapungkan di bursa. Alright, public companies. Alright, public listed companies. Maksudnya satu proses yang telah dilakukan oleh PLC untuk satu restructuring dia punya capital, ataupun bahasa Inggerisnya dipanggil capital restructuring. Alright. Ataupun yang kedua dia ingin, okay, yang kedua dia ingin orang kata apa, ubah value. Maksudnya menampakkan value, nilai syarikat dia tu lebih menarik. Alright. Saya bukan tak sihat, sebab saya hari ni saya pergi gym. Jadi tu nampak penat sikit kan, 2 jam duduk kat gym, jadi rasa letih tu lebih sikit lah. Okay. Sebab saya pergi gym 2 kali seminggu, dan over the weekend memang saya duduk kat padang berlari. Jadi itu jadual saya lah. Jadi I exercise 4 times a week. Alright. Hari lain saya just maintain jaga makan. That's all. Okay. Yes, sejak PKP berat badan saya naik, jadi saya akan kena restart balik lah. Okay. Alright. So itu adalah proses corporate action, yang mana dia akan buat satu proses yang mana dia nak restructuring, ataupun dia nak recover dia punya losses, ataupun dia nak buat expenditure, ataupun dia nak buat macam-macam jenis lah sebenarnya. Alright. There's a lot of reason kenapa dia lakukan satu-satu corporate action, yang mana yang paling popular dilakukan adalah untuk tambah baik syarikat, ataupun dia nak improve dia punya financial punya parts. Dia juga kemungkinan orang kata apa, nak elakkan daripada bankruptcy kan. Jadi dia take action. Contoh action yang dia bakal ambil untuk elak bankruptcy selalunya, dia akan buat ni lah, right issue atau private placement, sebab dia nak raise capital untuk sustain pun boleh, untuk dia expand pun boleh, bergantung kepada situasi. Jadi you kena baca statement. Dan selalunya corporate action ni sebelum dia lakukan, sebenarnya dia akan go through daripada directors kena minta dulu, directors kena minta approval daripada semua shareholders. Alright. Yes. So director ni dia announce, yes saya nak buat corporate action, saya nak buat shares buyback. Okay. Contoh yang latest yang you tahu adalah Top Glove lah. Dia buat shares buyback kan. So yes, dia buat shares buyback. Jadi bila dia nak buat shares buyback, director announce dia nak buat shares buyback, dia akan go through dekat dalam AGM untuk dapat approval daripada semua pemegang saham. Dia tak kisahlah AGM ataupun EGM. Ada dua benda yang berbeza, AGM dengan EGM. Jadi kalau kita pemegang saham, kita ada hak untuk mengundi, cakap no, you cannot buy back the shares sebab aku masih lagi nak pegang saham aku. Tapi dia peduli apa? Sebab kita hanya pegang 0.0001% kan. Kalau you jerit pun, kalau you masuk AGM mungkin you duduk paling belakang kan. Kalau you jerit pun dia macam tengyang-nyang, jadi mungkin
director yang duduk kat depan tu dia dengar you bunyi cicit je. Jadi dia tak peduli lah you punya cerita macam mana. Jadi in case dalam Top Glove dia punya majority shareholders adalah dia sendiri dan director pun dia kan. Lepas dia cakap okay kita nak buat shares buyback. Okay, siapa setuju? Aku setuju. Dia announce dia nak buat shares buyback dia sendiri. Aku setuju. Korang semua kalau tak setuju pun aku majority shareholder. Pergi mam lah korang. Dia cakap kan. Pergi mam lah korang. Jadi kita buat juga shares buyback. Contoh kan. Dan kenapa saya sangat-sangat tekankan dekat chapter 1, tak silap saya sangat-sangat tekankan bahawa you kena tengok, you kena kenal siapakah pemegang saham terbesar. Sebab selalunya pemegang saham terbesar ni lah yang ada final say dekat dalam segala corporate action yang bakal dilakukan. Dan kenapa saya punya favourite company untuk invest selalunya adalah syarikat-syarikat yang mana owner dia adalah director dia. Director dia adalah owner dia. Sebab apa? Sebab dia announce mesti sebab dia nak buat rompakan bersenjata besar-besaran terhadap syarikat dia sendiri. Maksudnya sah di sisi undang-undang, tiada kesalahan. Contoh, dia cakap, okay aku nak announce bonus. Okay, 1 to 1, setiap satu saham anda akan dapat 1 saham percuma. Contoh kan, dia buat macam tu, dia buat announcement macam tu. Jadi bila dia buat announcement macam tu, alright, kita bawa masuk AGM untuk approval. Alright, siapa setuju kita nak bagi bonus issue 1 to 1? 70% dia pegang. Saya setuju. Yang lain tak setuju, pergi mam kata dia. Sebab aku pegang 70%. Besar babe aku punya vote. Kan? Maka jadilah rompakan bersenjata menggunakan bom nuklear. Astaghfirullahalazim. Terhadap syarikat dia sendiri untuk tarik duit keluar daripada syarikat tersebut. Okay? Kalau dia nak bagi bonus, setuju je. Alright, kalau dia offer untuk okay, setuju tak nak bagi kita nak bagi bonus. Kalau bonus you cakap setuju. Alright? Tapi kalau dia keluar right issue atau private placement, cakap tak setuju. Macam tu. Kenapa ada certain you kena setuju, ada certain you tak payah setuju. Dan sebagai orang atau sebagai orang luar yang tak ada terlibat lagi secara langsung dalam syarikat, selalunya traders lah you kena faham corporate action. Contoh bila dia announce bonus issue, definitely that's a positive news yang menunjukkan syarikat itu sangat-sangat bagus, jadi dia akan fly lah harga saham tu. But bila dia announce right issue, private placement, meaning syarikat tu tak ada duit, negatif. Shares buyback, positive news. Sebab apa shares buyback positive news? Sebab menunjukkan syarikat tersebut banyak cash, dia kaya gila, babas. Even hari ni Top Glove ada buat announcement, dia buat shares buyback lagi. Okay, more buying daripada Top Glove sendiri. So menunjukkan betapa kayanya syarikat Top Glove. Bermaksud sekarang ni dia menaikkan lagi dia punya pegangan saham. Alright, sebab apa? Bila dia naikkan lagi pegangan saham dia, bila dia buat bonus issue, bila dia keluarkan dividen, duit tu masuk ke siapa? Duit tu masuk balik ke poket mereka. Jadi duit mereka lebih banyak. Alright. Jadi itulah. So split, apa dia consolidation, apa dia mergers and acquisition, apa effect dan impact dia, semua saya akan sharekan dengan live di masa akan datang. So kita akan jumpa esok lah. Saya akan lebih detail out satu point yang mana dalam chapter ni kita akan ada another 8 more chapters, hopefully another 8 more chapters, yang mana kita akan cover bab bonus issues, right issues, private placement, shares buyback, split. Maksudnya setiap satu episod ni we are going to be very specific, lebih spesifik. Maksudnya saya akan sharekan lebih mendalam. Contoh bonus issue. So lepas ni you akan dengar lah saya membibel tentang bonus issue for half an hour only. Alright. Lepas tu saya akan next chapter saya akan cerita, bukanlah next chapter, bawah chapter 10 juga, but rights issue you dengarlah saya membibel pasal right issues for another half an hour. Dan seterusnya adalah private placement, okay, dan shares buyback,
split shares and shares consolidation. This is 6 yang paling popular, dan saya akan top up dengan mergers and acquisition dan privatization. So total kita ada 8. Alright. So since kepada semua yang baru join, saya nak minta maaf sangat sebab bermula malam ni saya akan cuba live awal. Sebab apa? Sebab bila saya live pukul 9, kadang-kadang dia lajak pukul 10, dia dah langgar waktu tidur saya. Jadi I need a few moments sebelum saya tidur untuk relaxkan otak supaya saya boleh tidur dengan nyenyak. Jadi bila saya buat pukul 9, dia masa nak tidur tu saya jadi macam rushing. Jadi bila saya akan start off awal, lepas ni 8.30, jadi saya akan habis 9.30. So I have ample time untuk relax, untuk saya tidur dan mendapatkan tidur yang lebih berkualiti. Jadi hopefully you all pun akan dapat tidur yang lebih berkualiti sebab kita tak rushing dah. Sebab bila you tengok screen, okay, bila you tengok screen dan you nak tidur, otak you masih lagi processing. So kalau kita start 8.30, probably kalau 1 jam, let's say satu episod tu 1 jam, kita akan habis 9.30. At least you have half an hour untuk otak you tenang-tenang sebelum you tidur at 10 o'clock. So yes, we are moving towards better lifestyle. Okay? Okay, bukan saya je, untuk you all sekali. Jadi kita live lebih awal. Dan lepas ni live kita, lepas live 10 o'clock, 11 o'clock, video live ni akan diturunkan daripada Facebook dan akan dimuat naik ke YouTube. Alright? Patut cepat je macam nak habis. Sebab hari ni malam ni intro je apa tu corporate action. Corporate action is sebenarnya dia very simple tu, sebab I'm very reluctant lah sebenarnya untuk saya share, sebab dia macam alah benda ni macam simple lah, kacang lah. Dalam silibus Investors Masterclass pun tak ada sebenarnya corporate action ni, tapi macam ramai sangat yang minta kan. Jadi saya cakap okey lah, sebab since ramai sangat yang minta, so might as well lah kita buat juga kan. Jadi kita buatlah juga apa ni, tajuk corporate action kan. Jadi lepas ni kita akan buat lagi tajuk-tajuk yang tengoklah you punya feedback. Jadi okay, jadi sentiasalah komen tajuk apa yang anda inginkan. So far saya nampak ada yang minta saya buat tajuk untuk trading, orang panggil apa, trading system apa semua. So saya take on board semua benda tu. It's just that I have to susun lah, kena susun atur satu persatu. Alright. Kan, saya susun satu persatu supaya memudahkan anda lah untuk anda go through. So contoh bila anda tengok chapter 0, anda tahu this is lebih kepada mind setting. Bila anda tengok chapter 1, dia lebih kepada fundamentals, basic of fundamentals, apa semua lah, and so on and so forth. So contoh chapter 9 is about elite wave. So now chapter 10 is about corporate action, and so on and so forth. Alright. Jadi yes, tu sebab kita perlu dapatkan tidur yang lebih sihat, disebabkan yang pertama adalah pasaran tidak menentu dengan keadaan politik yang tidak stabil sekarang. Maka portfolio kita pun menjadi merah. Jangan risau, bukan anda punya portfolio je merah. Alright, trading portfolio saya, not investment punya portfolio. Investment portfolio saya hijau menyala memang sampai hari ni, tak merah-merah dah. Alhamdulillah. Okay, trading portfolio saya pun merah, tapi tak teruk lah, baru 5%. Okay, trading portfolio saya. Jadi untuk dapatkan, untuk orang kata nak tenang sikit kan, dah lah market teruk, kita dapatkan tidur yang lebih sihat supaya jantung kita lebih sihat, fizikal kita lebih sihat, otak kita lebih cerdas, supaya kita boleh cari lebih banyak saham-saham yang berkualiti lah. Jadi kita boleh cepat nampak saham-saham yang menari, rezeki-rezeki yang menari dekat dalam bursa tu. Alright, jadi yes, itu sahaja daripada saya. So jumpa anda esok, hari terakhir lah untuk minggu ni. So far bila saya go through, after a while saya cakap, kalau 7 malam seminggu nak buat live, rasa macam diri ni tak ada kehidupan tau tuan-tuan dan puan. Bila masa lah saya nak pergi enjoy tengok wayang, bila masa lah saya nak pergi shopping kan. Jadi bila masa nak menghabiskan masa dengan family. Jadi bila fikir balik, I cannot do that. Dah lah weekend memang 1 hari dekat Padang kan. Bukan 1 hari, 2 hari kita dekat Padang. Jadi starting now kita akan buat 3 to 4 times a week. Usually it's between Monday to Thursday lah, Isnin sehingga Khamis, jam 8.30 malam.
I'll try to make it at 8:30. So it's earlier, lebih relax, lebih tenang. Yes, berita tak habis lagi. Tapi berita selalunya berita malam ni dah basi lah untuk kita sebagai investors dan traders kan. Sebab kita dapat news lebih cepat. Jadi yes, itu sahaja daripada saya. So I'll see you again tomorrow night pukul 8.30 malam. Hari terakhir, live terakhir untuk minggu ini, esok malam, hari Khamis. Dan tajuk masih lagi corporate action, masih lagi dalam topik corporate action, tetapi esok kita akan saya akan kongsikan mengenai bonus issue. Jadi itu saja daripada saya. Jadi I'll see you again tomorrow. Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.